Kerajaan akan meneliti semula sasaran dan wawasannya demi memastikan kekayaan negara dapat dikongsi secara bersama. Jelas Perdana Menteri perbezaan jurang kekayaan di kalangan masyarakat tidak menghalang rakyat menikmati kemakmuran negara. Antara yang telah pun dilakukan kerajaan ialah membuka peluang pendidikan dan memberi latihan bagi memulakan perniagaan. We should have equally shared prosperity, because in Malaysia there is a lot of differences in the level of development as between town and country, as between states and states, as between ethnic and tribal groups. Tun Dr. Mahathir berucap di hadapan kira-kira 100 pelajar Malaysia dari universiti sekitar United Kingdom di London Isnin lalu. Majlis turut hadiri Tun Dr. Siti Hasmah Mohd Ali, Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Liu Viu Keong dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke UK Datuk Muhammad Sadiq. Tun Dr. Mahathir juga mengingatkan semua pelajar supaya bertanggungjawab membayar semula pinjaman pendidikan, dan ini bagi memastikan kelangsungan pelajar lain menggunakan kemudahan itu untuk melanjutkan pengajian.